Ampun atinggal dunya sape. Nenek. Pati apa ini? Arya alabat orang kepatian sapeh. Aroh magerat thin alabat roh. Gimana tak leh temu? Magerat temu saya tak leh sompeng. Sompeng dia kelah ibun. Isa seberes. Mari. Kan leh temu je ring malarat. Dia iri jatah. Ia dah kandang ibu kok. Ibu mesti. Tinggal.